biasa ke majlis berbuka puasa, rider santai dan zikir. Dia ikut belakang. Ulang. Lagi mana bang? Lagi mana? Kita ke majlis berbuka puasa, rider santai dan zikir. Yeah. Airport Melaka, first time in the history tau. Airport buat majlis berbuka puasa. Baik. Ni kita nak pergi airport. First time tau. Sifu. Nak kahwin ni eh. Ambil gambar nanti ni. Ha? Makan.
Makan. Yeah.